pendek. Yang mana ianya ini berlaku dalam tempoh 6 bulan sehingga hujung tahun. Yang pertama, kita telah pun mengusahakan untuk mendapatkan kelulusan SOP untuk penggambaran filem. Perkara kedua yang kita lakukan, program tahunan kita iaitu DKD, ya, yang mana kita menyalurkan dana kepada pembikinan drama, dokumentari dan juga filem, telah pun kita buka. Dan untuk tempoh jangka pendek ini, kita akan permudahkan dan percepatkan proses kelulusan dana berkenaan. Dan seterusnya, kita akan menilai dan memilih untuk memberi tawaran dana untuk pembikinan filem. Dan kita ini sebenarnya kita nak menyampaikan maklumat kepada penggiat-penggiat seni apa perancangan kita untuk jangka pendek. Ya, kita ambil pendekatan jangka pendek kerana kita nak membantu sebagaimana yang diarahkan oleh Perdana Menteri untuk memulihkan ekonomi negara. Ya. Punya in short ialah stimulus package itu adalah untuk mewujudkan sebanyak mungkin peluang pekerjaan kepada semua penggiat-penggiat daripada jurugegas, di mana yang selalu YBM, YB Menteri selalu concern, daripada jurugegas sehingga ke level sinema, broadcaster, pengedar. Perkara tentang tempoh bayaran juga akan diperhalusi lagi. Kalau di mana-mana yang mungkin di luar bidang finas, kita akan buat recommended contract, terms of reference, yang di mana pihak pemami dan juga pihak pengedar dan penerbit juga harus tahu.